Tayar 2. Eh, tayar 4. Tayar dia 4. Tu tanya dia berapa? Bang, berapa sekali naik? 15. Oh. ATV apa 15? Oh, tu? Unta. Unta tu saya tak pasti. Rasanya RM10. Orang lain? Bangla tu yang jaga. Oh, iya ke? Yang ada kuda kan. Yang jaga. Oh, okey okey. RM10 kot. Rasanya lah. ATV 15. Pusing mana? Sini. Abang nak pusing. Ke sana boleh, ke sini boleh. Tengok abang punya skill. Oh. Kalau abang punya skill okey, kita buat jalan jauh sikit. Oh, ada orang bawa ah. So, kita menjadi juru pandu lah. Kita bawa abang jalan. Kalau ikut je lah. Nanti second round abang jalan sendiri lah. Kita ikut lah. Oh, okey. Okay. 15. Ada jam lah, tak ada jam? Ke dia? Tak ada kira jam. Oh, okey. Okay. Kalau kira jam kan abang tersangkut dalam lompat kan. Zalim kan. Betul. Eh, dia pusing ni lah. Pusing sana. Jalan raya tu balik, patah balik sini. Tak, situ. Jalan situ. Patah balik. Naik atas ni. Sudah lagi 2 round. Naik atas ni. Naik atas ni depan ni. Turun sini. Sudah bagi 2 round. Okey. Kasut tak bawa, tak apalah. Tak kira, tak kisah. Boleh ke? Kalau budak-budak tak boleh bawa. Tak boleh. Tercampak ni. Ni? Ni boleh? Ni berapa? RM20. Siapa yang bawa? Siapa yang bawa? Kita orang bawa. Oh. Okay.